Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Menentang kezaliman muda hingga ketua. Soalan saya Datuk Speaker nombor 2. Ya. Ya, sila Pak Menteri. Tang mana zalim? Terima kasih, salam. Dulu pakai teh hijau, hari ini pakai teh kuning. Teorin. Tuan Yang Dipertua, untuk maklumat yang berhormat, pada tahun 2013, kerajaan telah pun menetapkan sasaran pembinaan 1 juta rumah mampu milik ataupun RMM yang meningkatkan bekalan, untuk meningkatkan bekalan rumah dalam pasaran. Bagaimanapun, pada tahun 2016, kerajaan telah pun menambah sasaran kepada 1.1 juta dengan harga siling maksimum RM300,000. Langkah ini dilaksanakan oleh beberapa agensi kerajaan persekutuan seperti Prima, SPNB, PPA1M, KPKT, agensi-agensi kerajaan negeri dan pihak swasta. Langkah ini dijangka akan dapat memberi lebih banyak pilihan kepada pembeli untuk mencari rumah yang bersesuaian dengan tahap kemampuan masing-masing. Berikut adalah ringkasan maklumat berkaitan rumah mampu milik yang telah dilaksanakan oleh berbagai agensi di setiap negeri sehingga April tahun 2017. Perlis yang dah siap 2,831, dalam perancangan pembinaan 9,103, Kedah Unesia 42,131, perancangan pembinaan 16,309, Pulau Pinang 13,278, perancangan pembinaan 49,730, Perak siap 20,952, perancangan pembinaan 49,530, Kuala Lumpur 5,820, perancangan 63,952, Selangor unit siap 37,861, perancangan pembinaan 68,617, Negeri Sembilan 7,603, perancangan pembinaan 27,679, Melaka 17,750, perancangan 53,363, Johor 25,410, perancangan 103,026, Pahang 14,650, pembinaan 42,933, Terengganu dah siap 15,906, perancangan pembinaan 17,753, Kelantan 12,893, perancangan pembinaan 25,786, Sarawak 5,220, yang awal sebut yang dah siap lah ya. Perancangan tiada pembinaan 32,695, Sabah 17,695, perancangan 54,645, wilayah persekutuan 172, perancangan pembinaan 2,984, Putrajaya 1,123, perancangan pembinaan 16,110. Jadi kesimpulan yang saya nak jelaskan ialah bahawa rumah mampu milik ini yang dah siap sebanyak 241,555, iaitu 21.7%, dalam proses pembinaan 634,235, iaitu 57.1%, dalam mengenai pasti tapak atau perancangan 236,138, iaitu 21.2%. Terima kasih. Shalom. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Berdasarkan kepada jawapan yang diberikan, seolah-olah digambarkan bahawa janji untuk membina 1 juta ataupun 1.2 juta rumah mampu milik seolah-olah on schedule. Betul? Sekiranya benar, yang saya nak tanya kepada Yang Berhormat Menteri ialah sejauh mana
dasar pembinaan rumah mampu milik ini telah berjaya memainkan peranan untuk memodulate atau mempengaruhi harga rumah di pasaran terbuka. Kalau sekadar kita bina rumah mampu milik hanya untuk yang mana yang dapat rumah mampu milik sajalah yang diorang dapat manfaatnya. Tetapi sedangkan rakyat jelata masih begitu tertekan dengan harga rumah yang semakin meningkat, seolah-olah tidak ada kesan modulation, dengan izin, ke atas harga rumah. Ya. Maka apakah perancangan yang ada pada pihak kerajaan sekiranya ada untuk menentukan bahawa harga rumah di pasaran terbuka dan bukan sekadar rumah mampu milik sahaja yang akan dijual dengan satu harga yang mampu dibeli oleh golongan B40. Ya? Dan soalan saya, sejauh mana sekiranya Datuk Speaker, ya, teruskan. Sejauh mana sekiranya wang suntikan sebanyak 1.3 bilion disuntikkan kepada bajet kementerian, sejauh mana ianya akan membantu kementerian untuk mencapai matlamat mengurangkan harga rumah di pasaran? 1.3 bilion ni, Yang Berhormat Menteri, adalah jumlah yang kena dibayar oleh kerajaan bagi pihak 1MDB pada 12 hari bulan Ogos ini. Ya. Sekiranya duit ini tidak digunakan untuk bayar IPIC, tetapi sebaliknya digunakan untuk melaksanakan dasar kerajaan untuk mengurangkan harga rumah di pasaran terbuka, sejauh mana ianya akan membantu Yang Berhormat Menteri dalam persoalan ini? Lalu ada dua soalan yang saya sampaikan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat, begitu prihatin mengenai masalah perumahan rakyat. Saya nak beritahu Yang Berhormat, Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Barisan Nasional, kita merancang 1 juta. Kita cukup 1 juta, kita tengok boleh naik lagi 1.1 juta. Dan kita yakin kita boleh capai dalam menjelang tahun 2018. Saya dah beritahu tadi, kita ada perancangan kita. Dan untuk mencapai matlamat ini, Kerajaan Persekutuan, dia tak cakap saja. Kita tubuh agensi. Kita tak harapkan satu agensi. Seperti mana yang saya sebut tadi, kita dah ada target kita. Prima, kita dah letak sasaran 500 ribu. Kita kata SPMB ada sasaran dia. KPKT ada sasaran. KWP ada sasaran dia. Semua agensi ini ada sasaran kita. Dan daripada sasaran inilah yang kita telah laksanakan dan kita telah mempencapaikan di dalam angka-angka seperti yang saya sebutkan tadi. Jadi, perancangan yang kita buat ini bermakna perancangan untuk masa depan rakyat supaya rakyat mampu membeli rumah. Berbalik kepada soalan yang kedua Yang Berhormat kata mengenai harga rumah. Harga rumah ini, saya nak beritahu kepada Yang Berhormat, ianya ditentukan oleh pihak kerajaan negeri. Bila pihak kerajaan negeri telah tentukan, maka dia bawa hantar kepada kementerian untuk mendapat apa ni, PDL. Jadi, kalau macam di Selangor sebagai contoh, ambil contoh Selangor lah. Yang Berhormat, ahli parlimen daripada Selangor. Macam Selangor, saya rumah Selangor ku sebagai contoh. Dalam kereta rumah Selangor ku ni, bagaimana dasar kerajaan Selangor? Dia tak ada keluar duit pun. Dia hanya mengarahkan pemaju buat rumah Selangor ku. Lepas itu pemaju dipaksa buat. Apa kesannya? Itu yang macam seolah-olah menjadi cross subsidi. Rumah Selangor ku ni dipaksa jual dengan harga yang katalah RM42,000 atau RM1,000. Ada tiga ABC ni. Jadi menyebabkan rumah yang sepatutnya pemaju jual lebih kurang RM300,000, dia terpaksa jual dengan lebih harga yang lebih. Kerana nak bagi subsidi kepada rumah Selangor ku, kerana kerajaan Selangor dia tak keluar duit satu sen pun. Berbeza dengan kerajaan federal. Rumah KPKT, rumah di bawah kementerian saya, mana ada cari dalam negara dalam dunia ni rumah harga RM180,000, RM200,000 market price. Kita jual dengan RM35,000 je. Berapa ratus ribu yang kita bagi subsidi kepada rakyat.
Tak, kalau kita tengok rakyat tak mampu pula nak beli, nak pinjam bank pun tak mampu. Kita kena pula satu dasar rent to own lagi, sewa untuk dia beli, tak perlu bayar apa-apa apa-apa deposit. Begitu juga rumah-rumah yang kita bawa SPMB, yang kita buat ini semua harga rumah mampu-mampu milik ini yang kita nak pastikan harganya lebih rendah daripada harga pasaran. Jadi kerana itu saya perancangan yang kita buat ialah untuk kita memastikan bahawa rakyat yang ada yang telah kita tetapkan, kita ada B40, kita ada M40, ini yang kita rancang. Dan yang ini bukannya soal jawab yang Ya, tak boleh bang. Ha. Yang mana tanya, ini tak ada kena-mengena dengan ya. 1.6 bilion yang tak habis-habis lagi. Jadi yang berhormat, sampai bila pun yang berhormat bercakap 1.6 bilion. Macam mana boleh kata ya, tak ada hubung kait? Dia tak boleh sama, ianya tak boleh, tetap ya, merupakan duit tak yang kerajaan. Lagi satu bodoh. Lagi satu bodoh. Saya bertanya, ya, sejauh mana jumlah wang itu akan membantu? Takkan tak akan bantu. Sudah pasti bajet tambahan sebanyak 1.3 bilion akan mempunyai kesan yang positif terhadap kementerian. Ya. Yang berhormat, sebelum timbul 1.6 bilion ke apa juga tuduhan fitnah yang dibuat ini, saya dah beritahu perancangan kita memberikan bantuan perumahan kepada orang miskin, kita bagi subsidi. Kerajaan Negeri Selangor yang dok heboh rumah Selangorku ni, mana sumbangan dia? Penyampaian pun tidak tercapai. Jadi bermakna kerajaan Pakatan Harapan, Pakatan Harapan ke Pakatan Cacam Rebah, Pakatan Cacam Rebah lah kata, yang cakap saja tapi bila pelaksanaan tidak ada apa memberikan kesan. Datuk Speaker, maklumat daripada menteri tak betul. Boleh kata rumah Selangor kita dalam Q&A tak tercapai. Ramai yang nak beli. Rompin. Terima kasih yang berhormat Tuan Yang Dipertua. Terdapat banyak runutan kaedah pemberian rumah murah ataupun rumah mampu milik tidak begitu disenangi. Banyak orang yang berpendapatan tinggi dapat rumah murah ataupun rumah mampu milik. Adakah kerajaan bercadang untuk memperketatkan lagi sistem pemberian rumah murah di negeri-negeri umpamanya yang ketika ini saya rasa tidak ada mempunyai sistem yang telus dan baik untuk kita kawal dari segi pemberian rumah murah yang dimana oleh kerajaan persekutuan tetapi tidak dikawal pemberian rumah murah di negeri-negeri. Terima kasih Yang Berhormat. Setiap rumah yang kita buat ni dah diletakkan syarat-syaratnya. Macam rumah prima, dia ada syaratnya, pendapatan yang telah ditentukan. Saya ambil contoh kata rumah PPR yang saya kata banyak bantuan yang diberi iaitu pasal subsidi yang diberi kepada rakyat sampai satu rumah lebih 1,000 seorang rakyat dapat. Ini kita telah ketatkan syaratnya. Yang pertama, kita membuat 3 tapisan. Tapisan yang pertama, kita menghantar nama-nama permohonan ini kepada pihak LHDN, Lembaga Cadangan Negeri, untuk pastikan bahawa pemohon ini belum ada pernah membeli rumah. Dah clear, dah lepas lapisan yang pertama, pergi lapisan yang kedua pula. Tengok pemohon ini ada atau masuk dalam senarai BRIM. Kerana yang layak mendapat rumah PPR ini sebagai contoh ialah pendapatan bawah 3,000. Kalau dia bawah 3,000, dia patutlah dapat BRIM. Jadi kalau nama dia tidak ada dalam senarai BRIM, kita akan tolak. Dah lepas lapisan yang kedua, ada satu lapisan yang ketiga lagi. Kita akan pamerkan pula nama ini dalam tempoh 2 minggu. Dan masuk dalam laman web kementerian untuk memberi peluang kepada publik membuat bantahan kalau dia melihat mana-mana nama yang dilihat boleh jadi ada aduan. Dan ini pernah berlaku, seperti satu berlaku di Ulu Selangor, bila kita pamerkan nama ada bantahan, 2 bantahan, dan bila kita semak memang benar bantahan tersebut, memang pemohon tersebut dah ada rumah dan kita batalkan walaupun kita telah berikan tawaran. Ini menunjukkan kita oleh kerana ini untuk membina, memberi penilaian kepada orang